Hey, what's up guys? So hari ni kita nak buat cheesy Korean fried chicken. Jom kita start. Okay, first kena ada ayam lah. Lepas tu letakkan garam and then black pepper. Lepas tu kita tambah 1 sudu tepung beras. Kacau-kacau and then kita pun goreng. Aku tahulah macam lately kalau goreng ayam ni aku suka letak tepung beras sebab dia lagi crispy. Okay, lepas tu kita bawa keluar bila dah masak. And then kita guna 2 sudu gochujang, 1 sudu madu, 1 sudu kicap manis. And then tambah air. Lepas tu kita masak sikit. Bila dah macam kering sikit, masukkan ayam tadi. Lepas tu gaul lah, gaul sampai dia merah macam ni. Overall ayam tu nampak okey. Sampailah part yang cheese, yang tu yang fail sikit lah. Aku guna mozzarella. Dia masalah dia bila nak cairkan mendalah ni, dia kalau kau lambat sangat dia hangus kat bawah. Tapi kalau dah cair kau lambat balut, dia keras pula. So aku macam dah balut 3 tahun pun tak habis lagi. So overall rupa dia boleh lah, tak cukup makan lah. Tapi nasihat aku tak payah buat lah, baik pergi makan dekat kedai.